Cool bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Kita bersua kembali dalam Scoop bersama Fiza O. Dan kita dah masuk musim kedua. Adakah korang rindu I? I tahu you all rindu I. Tak payah jawab. I jawab untuk you all. I know you all rindu I sangat sebab I rindu you all sangat. Musim kedua kali ini ada banyak pembaharuan. Antaranya soalan-soalan dan juga ada interaksi yang lebih lagi mencukir rahsia, yang lebih lagi kritikal, yang lebih lagi... Malam ini, topik kita tentang parenting. Jadi kita undang dua personaliti ini yang akan berkongsi cara mereka membesarkan anak mereka di social media. Apakah cerita mereka? Apakah rahsia mereka? Ada sedia? You ada sedia? Kalau ada sedia, kita mulakan Scoop musim kedua. Jom. Mari kita undang dua personaliti yang akan berkongsi tentang parenting. Berkata bukan untuk Nova Sari dan Huda Ali. Jadi persilakan Huda dan Nova. Terima kasih kerana mengundang kita. Apa khabar awak? Dan tadi, diorang ni ketika off screen, mereka katakan, soalan jangan susah, senang. Tapi saya tahu, senang ke macam mana mereka akan luahkan juga. Mereka akan terkeluar gitu. Okey, kita akan mulakan dengan segmen yang diberi nama iaitu Scoop Sama Dia. Nova, raya tahun ni you sibuk sangat beraya. Saya. Dan terima undangan untuk menyanyi. Betul. Dan ini makin kerap lepas COVID Saya rasa lepas COVID tu memang banyak undangan kat belah rakyat dan sebagainya. Mungkin lepas COVID kan orang nak beraya, banyak lagi event-event dan sebagainya lah. Sebenarnya saya dah lama tak nyanyi tapi mungkin mereka masih lagi nak panggil saya menyanyi. Okeylah, lagu raya senang. Orang boleh menyanyi. Orang boleh menyanyi. Yeah. Lagu raya senang. Kita suruh nyanyikan anak pun susah. Selamat dah off. Tengok, kalau kita tanyakan tentang parenting, Nurfa, kita nak tanyakan macam mana you actually imbangi bila you share. Okey, I tahu ada benda you share, ada benda yang you tak share. Betul. So first and foremost, apa tu bagi you artinya parenting? Mungkin kalau saya nak share sesuatu perkara tu di social media, saya harapkan sharing itu akan membawa sedikit inspirasi lah kepada anak-anak muda di sana juga. Seperti anak saya semuanya berada di sekolah sekular. Adalah juga kita terapkan ngaji dan sebagainya. Jadi itu mungkin saya nak saya nak share kan. Saya nak share di mana tak semestinya anak tu daripada sekolah sekular pun mereka tak pandai ngaji atau tak boleh khatam Quran walaupun dia sibuk main bola at this teenage years kan. Itu yang mungkin niat saya untuk share untuk membagi inspirasi lah. Okey, actually of course I kenal dengan anak you lah. Tapi untuk para penonton yang nak tengok muka anak-anak Nova Sari, ini dia wajah-wajah keluarga. Tengok ni. Okey. Okey, yang sebelah kanan sekali tu, yang the cheeky boy is Muaz. Muaz Bazil, dia berusia 8 tahun. Yang tengah tu Mika anak sulung saya. Tahun ni? 15 tahun. Dah secondary 3. And then lepas tu Moza di belakang. Moza berusia 13 tahun. Dan juga yang last ni ialah Maila. Maila bakal berusia 3 tahun. Oh, baby girl. Yeah. Habis anak yang paling besar sebelah kiri tu susah jaga tak? Sama juga tu pun anak juga. Nak kena belai, nak kena attention sama. Nak kena kasi sama rata ya. Jadi sebenarnya anak saya 5. Pangan kita mak-mak ni, kita faham. Siapa antara, kita tahulah kalau Mika tu yang paling ikut ayahnya. Betul. In terms of like athlete kan, main soccer kan. Saya. Yang lain-lain macam mana? Sama juga. Sebenarnya Mika main bola. Yang nombor 2 pun saya ingatkan dia nak ikut saya lah kan. Menyanyi ke, berlakon ke. Tapi dia tak minat semua tu. Dia pun nak join juga jadi atlet. Dan so sekarang dia tengah latihan berenang.
Jadi harapan saya ni sebenarnya yang nombor 4 ni lah, yang last ni. Myla ni lah. Untuk Myla ikutlah ni mak dia harapan. sikit, Okey lah, sekarang dia tengah let it go, let it go. Jadi mudah-mudahan lah kan. Saya cakap okey, ni ada potential. Dia Suara tak dia tahu nyaring. macam mana, Suara dia nyaring, dia mesti ada drama sikit kan. Okey, you can follow mami. Kalau Huda sendiri, Ya. kalau Nurfa kita tahu dia akan share tentang anak-anak dia. Adakah you juga rasa terbuka untuk berkongsi semua yang you rasa kejayaan anak-anak you? Kalau saya mungkin opposite Nova. Sebab saya kalau contohnya di social media, saya lebih berhati-hati ataupun saya lebih berjaga-jaga. Apa yang saya kongsikan adalah apa yang saya nak orang lihat. Tapi kalau dari segi kejayaan anak-anak saya jaranglah. Pada saya macam biar kita celebrate sendiri. Saya macam Approach yang berbeza. Sebenarnya bukan saya tak nak. Kadang-kadang Lia sendiri tak nak. Anak saya sendiri yang kata tak nak. Okey, kita nak tengok wajah Lia. Ini dia wajah keluarga Huda Ali. Okey, jadi depan sekali Lia ni lah. Lia Kasih, Lia yang Kasih. belakang tu Luke Kalish. So, Lia Kasih tahun ni 11 tahun. 11 tahun. Anak saya nombor 2, 5 tahun. 5 tahun Luke Kalish Kalau aku cakap pasal nak lakukan mengimbangkan antara apa nak share, apa tak nak share. Itulah antara dilema saya sendiri sebagai seorang mak sebenarnya. Macam Perlu ke tidak kan? perlu ke tidak? Macam mana saya nak share Betul. ni? Apa orang cakap? Adakah itu bermain di fikiran awak Nurfa? Tapi sebenarnya memang banyak juga orang cakap, jangan share terlalu banyak. Tapi saya punya prinsip ataupun saya punya niat adalah untuk berkongsi kan, berkongsi cerita. Dan ia juga menjadi satu memory kan. Whatever you upload dekat Instagram, ia menjadi satu memory that you can look back and all that. Betul. Apa yang saya kongsikan tu menjadi satu perangsang, inspirasi. So why not? It's at the end of the day, saya rasa it's up to masing-masing lah. Masing-masing. Individu. Betul. Kalau you rasa macam ni macam you macam action ke, alah anak dia seorang ke yang pandai. I have that. Yeah. Sometimes orang cakap, alah anak dia seorang ke yang boleh khatam Quran, anak dia seorang ke yang komen. boleh swimming. Over the years, I rasa macam I dah lali dengan benda tu. Yeah. Pada I, ini adalah my bubble ataupun my family. I akan tunjuk you apa yang mungkin menjadi inspirasi pada semua orang. Dan kata-kata tak akan mengancam ataupun destroy us lah in a way. Yeah. Okey. Dan Huda sendiri sebagai seorang usahawan, sebagai seorang entrepreneur, awak memerlukan kadang-kadang untuk ada posting Huda dengan anak-anak. Jadi macam mana awak balance that Huda Ali yang macam mana anak-anak tak izinkan anak-anak ni. Tapi at the same time, job ni memerlukan awak untuk ada pelibatan anak-anak. Sejujurnya, penglibatan saya dalam social media, saya rasa 90% atas dasar tugasan. Ya. 10% adalah personal. Personal pun apa yang saya rasa saya nak kongsi. Kalau macam Fiza tanya kan, anak-anak di social media, memang betul lah kalau dah tugasan kita perlukan untuk kita paparkan anak kita untuk posting tu lah contohnya. Saya terpaksa buatlah. Tapi walaupun kita harus buat, kita lihat dululah. Selalunya kan sebelum kita accept ataupun sebelum kita terima kerja tu, kita akan dapat brief dulu. Kalau saya rasa ini okey, dia tak melanggar etika Keselesaan saya. Ataupun keselesaan saya sebagai seorang ibu, saya okey. Tapi macam sekarang macam saya katakan, Lia Kasih dia dah sampai tahap yang dia tak suka sangat kalau saya posting pasal dia. Jadi kalau saya dapat tugasan daripada klien yang memerlukan Lia Kasih untuk ada, saya akan tanya dia dulu. Saya akan menghormati dia, saya akan tanya. Saya tak akan paksa. Kalau dia tak nak, saya tak nak. Bila anak-anak kecil ni, mereka tak faham sangat dan kawan-kawan mereka pun tak faham sangat. Betul. Oh, mak dia artis ke, mak dia selebriti ke, mak dia influencer kan. Bagi Nurfa, ada tak yang jadi bahan ejekan kawan-kawan mereka yang mereka akan terima komen-komen yang terasa hati tau? Apakah pengalaman Nurfa? Bagi saya mungkin ini berlaku pada tahun lepas. Di mana masa tu Mika baru 14 tahun kan, 13-14 tahun. Waktu tu dia nak kena pergi Spain. Dia dipilih untuk pergi Spain untuk berlatih selama sebulan di Spain. Main bola lah. Bola. Dan dia dapat tahu daripada teman dia dan yang ada sekumpulan, they create a chat group, a WhatsApp group to actually discuss, untuk bercakap pasal Mika. Lah sebenarnya Mika ni main tak bagus.
Dia sebenarnya dia dapat masuk pasal bapak dia dekat FES. Pasal dia. bapak dia dulu pemain bola, sebenarnya dia tak bagus. Kadang-kadang pada usia 13-14 ni dia tak nak bilang tahu apa masalah dia. Tapi syukur anak saya tu jenis yang suka bercerita, suka bercakap. Dia macam anggap kita dah sebagai Nasib kawan. baik Itu lah. yang mungkin saya dah didik daripada kecil. Saya cakap saya ni boleh jadi kawan juga. Saya nak boleh jadi apa-apalah you nak jadi. You can share with me everything and anything. I kena dudukkan dia and I harus terangkan inilah kenyataan, inilah kehidupan. Inilah kehidupan. You tak kisahlah you anak siapa ke, you bagus ke tak bagus ke, walaupun you tak bukan anak siapa-siapa pun, orang akan cakap. Pengalaman saya pula, kalau Nova tadi cakap kawan-kawan kan, macam Lia Kasih, dia tak suka sebab jangan marah pakcik kantin kat sekolah dia. Sebab dia cakap setiap kali dia nak beli makanan favourite dia dekat tapi pakcik kantin tu memang baik dengan dia. Cuma sampai walaupun dah berapa tahun dia tak ingat-ingat nama Lia Kasih. Yang dia ingat anak Huda Ali. So dia rasa macam kenapa orang cakap dengan dia bukan cakap dengan Lia Kasih. Semua cakap sebagai anak Huda Ali. So dia nak orang tahu Kenal nama dia sendiri. Sebab dia yang tengah nak beli mi tu bukan Huda Ali. So dia rasa macam dia nak orang kenal Dia nak dia orang kenal sebagai Lia identiti dia Kasih. sendiri. Dia tak nak identiti dia. dia tak nak orang kenal dia sebagai anak Huda Ali. Sebab tu dia tak nak keluar on my social media anymore. Nurfa, you mesti ada banyak pengalaman sebab Moza dah pun, dah teenager dan mesti dia pun ada DM, dia pun mesti ada pengalaman yang I nak congkil dari you cerita dia. Tapi kita akan berehat seketika, kita akan kembali selepas ini dalam Scoop bersama Fiza. Oh, Huda punya kenyek, Huda. Ya, untuk Nurfa, Nurfa. Kau main lagi Nova? Baiklah, anda masih bersama kami dalam Scoop bersama Fiza O. Dan sekarang ni awak lihat dua ibu yang sangat berkebolehan, Huda Ali, Nova Sari. Dan manakah kita akan cakap pasal sharing ni tentang jadi ibu ni. Ibu ni challenging tau, sangat banyak cabaran. Sebab kita dah kena buat multitasking. Okey. So dalam 90 saat, Huda dengan Nurfa kena perah limau ni seperah-perahnya dan kita akan ukur selepas ini ya. Okey, kita mulakan dari sekarang. Ingat kita perah lepas tu kita Dah lama tak pernah bawa oren. Dah lama. Selalunya kita pakai mesin. Selalunya kita beli yang dah siap je. Kau? Huda punya kenyek. Huda. Tenyek Huda. Tenyek. Bayangkan Huda sampai pagi kita nak buat pagi-pagi. untuk anak-anak. Pagi-pagi. Lepas tu anak-anak pun dah lambat. Pagi-pagi kau minta jus oren Beli dah siap pun dah sudah. Macam tu. Bapak dia minta, dia minta. Bagus. Huda, terus Huda. Tuang. Lagi 30 saat. Ini kalau letak ais ni jadi juga ni. Nampak tak haus-haus? Haus tengah haus ni. Ya, untuk Nurfa. Nurfa. Kau main lagi Nova? Nurfa. Apa dah ni tau? Sambil sis orange macam buat raya show Nurfa. Macam tengah buat lagu raya kat sebelah. Okey. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 10. Mak kata koreti. Macam sama je. Okey, berhenti. Koreti. Macam sama je. Taklah. Okey, kita Kita lihat. lagi banyak lah. Kita lihat Tak kamera. sama. Kita lihat. 200 Huda. Nurfa, Oh, Nurfa 190. turun sikit je. Jadi pemenangnya adalah Huda Ali. Boleh bawa balik oren. Okey, sekarang kita buang glove masing-masing. Okey. Dan kita akan terus ke set untuk teruskan lagi banyak soalan pada Untuk Huda scoop dan juga lagi. Nurfa. Jom. Baiklah, sekarang ini adalah segmen iaitu Scoop Kini dan Scoop Kuno. Dia macam kini sekarang. Wow. Dan kita ada throwback questions, tanyakan tentang sejarah awak berdua. Kalau tadi kita cakap tentang sharing kan, iaitu kita dapat share online. Kalau sama mak bapak kita yang tak ada social media, parents awak, adakah mereka jenis sharing? Saya tak ingat, tapi mungkin dari segi
kalau datang rumah orang open house ke hari raya ke, anak saya boleh nyanyi, anak saya boleh nyanyi. Lepas tu, apakah reaksi awak? Saya kenalah nyanyi. Kena paksa. Kena paksa nyanyi. Tapi memang apa tu, because my father dulu adalah saxophonist and my mother was a singer last time. Jadi memang dah naturally kita family memang suka menyanyi. We are all musically inclined lah. Suka perform? Suka perform. Jadi bila orang kata ada majlis kahwin ke apa, Nova nyanyi, Nova lah kena nyanyi. Jadi awak tak pernah rasa macam awak dipaksa sebab itu adalah minat awak. Kalau Huda, adakah ayah anda, ibu ayah anda juga lakukan parenting yang serupa? Saya memang sekali lagi totally opposite. Atau saya tak tahu, mungkin saya dibesarkan dalam keluarga yang kita rapat dan kita-kita je. Mereka tak macam berkongsi. Even bila saya menang anugerah skrin pun, tak ramai yang tahu saya ni anak Muhammad Ali dan anak Salama. Mereka tak tahu. Sampailah kalau mereka terserempak, mereka tanya, kenapa Huda dengan kau? Contohnya lah. Ayah, anak this is my daughter, anak saya lah. Baru diorang akan terkejut. Saya masuk macam mana awak tu boleh terjebak masuk industri Saya masuk industri hiburan ni pun dia macam secara terkejut. Okey. Saya masuk, saya tak ada background macam Nova ada background family history, saya tak ada. Tapi sampailah alhamdulillah saya termenang. Termenang tu. Jadi bila saya menang, ibu dan ayah saya pun terkejut. Macam, betul ke dia ni boleh menang? Betul ke you want to be involved in this industry? Sebab saya tak ada family history pun. Tapi mereka ada luahkan bangga mereka tak pada awak? Ada, mestilah ada. Tapi ibu dengan ayah saya, dia tak macam berkongsi lah. Tapi saya tahu mereka bangga. Kita tahu kan kalau kita peluk ibu dengan ayah kita, kalau dia punya peluk tu lain macam, kita tahulah dia bangga dengan kita. Kalau peluk dia macam... macam gitu je. Tapi kalau dia peluk erat dia macam belai-belai kita tahulah dia bangga. Ayah I bangga dengan I. Akhirnya ada sesuatu kejayaan. Macam mereka tak akan cakap that was good. Great job. Tak. Mereka diam aja. Tapi dia peluk lain. Dia kalau peluk rindu. Betul. Nangis. Dia kalau macam gini suka hati kau lah. Sebab dia peluk betul. Yes. Dah lama tak dapat pelukkan ayah. Macam itulah. Dia kalau perut erat, kita tahu. Berapa lama agaknya arwah ayah Huda dah meninggal? 5 tahun. 5 tahun? Seusia anak saya yang kedua. Jadi tak sempatlah melihat Luke Khalish? Dia sempat melihat tapi lepas 3 bulan dia meninggal. Dalam kehidupan awak, berapa banyak kali awak terima pelukan erat tu? At which points or milestones? A few times actually. Lepas saya masuk dalam industri, saya rasa dia betul-betul bangga sebab arwah ayah saya dia memang jenis orang yang tak berkongsi. Tak ekspresif. Tak ekspresif. Ayah saya jenis yang, arwah ayah saya tak ekspresif. Dia tak akan cakap macam, ayah bangga. Tapi cara dia cakap, cara dia nasihat, cara dia peluk kita, kita tahu yang dia bangga dengan kita. Huda semuanya anak lelaki. Betul. 2 abang, 1 anak lelaki. Betul. Huda kira-kira macam satu je. Betul. Abang-abang saya selalu cakap, kalau Huda semua dia dapat. Semua dapat. Saya kalau minta apa semua dapat. I rasa sama juga ni dengan Nurfa ni. Nurfa tak apa-apa, bapak kasih ni. Nurfa pun ada girl juga kan? Daddy's girl, tapi saya ada juga adik perempuan lah. Dan juga the boy last one, satu boy. Ya, tapi memang mungkin keluarga saya tu, bapa saya mempunyai 10 adik-beradik, ibu saya mempunyai 10 adik-beradik. Jadi saya ni sebenarnya kaya dengan aunties and uncles. Somehow, ini again, walaupun saya tak adalah rapat gila dengan Nurfa Sari, tapi saya dapat rasakan ayah awak have this like betul-betul rasa sangat bangga dengan Nurfa. Kalau mungkin siapa yang mengenali saya daripada zaman dulu lagi kan, especially the production house and all that. Dulu saya punya manager kira tu mak bapak saya lah. Mana-mana saya pergi, saya berlakon kat KL ke kat mana ke, mereka selalu ada. Jadi itu antara mungkin saya rasa saya sangat-sangat seperti suami saya kata, saya ni sangat-sangat dipelihara. Sebenarnya sokongan kat rumah tu sangat-sangat penting. Seperti saya katakan pada anak-anak saya, kalau you call mami pukul 3 pagi and you say that you need help, you need me to fetch you, I will come and get you. That one, lepas tu I akan handle. Apa kesalahan you? You macam yakin dengan anak-anak you bahawa you are their safe space. Yang you tak akan judge mereka walau apa pun kesalahan mereka. Betul. It's unconditional love lah. Betul. Tak kisahlah. Bukan saya akan maksudnya anak salah pun nak kena support, tak. Tapi saya akan
tackle it. No matter apa, seteruk mana pun masalah you, balik. Tetap anak. Tetap balik. anak. Balik dan kita selesaikan. Jangan ke mana-mana sebab kita akan kembali selepas ini dalam Scoop bersama Fiza. Oh. Ini adalah nama anak-anak selebriti. Siapakah ibunya dan siapakah ayahnya? Meluap pe. Tengok Daniel punya akting. Cantik detektif, tak ada host lain ke? Kita kembali ke Scoop bersama Fiza Oh dan ini adalah segmen game kita, permainan kita. I tahu you all macam jangan main Fiza, kau jangan main game sangat. Okey, stresnya. tapi yang first round ni kan dia permainan sangat mudah. Okey. Especially kalau awak kaki scroll. Ini adalah nama anak-anak selebriti. Jadi Norfa, you akan ada tugas untuk pilih siapakah ibunya dan Huda siapakah ayahnya. Okey. Boleh? Kita akan berikan awak masa 90 saat. Kalau dah bersedia, kita sila dipersilakan untuk ambil tabletnya. Kita mulakan dari sekarang. Suri. Sorry. Betul, Tom Cruise. Tom Cruise. Tom Cruise. Katie Holmes. Betul. Satu markah. Yeay. Okey, seterusnya. Aisyah. Tu Rosita Cik Wan. Oh, cepat betul. Nombor Sari. Dia banyak scroll. Keep up. Cepat Zain. Zen. Mana? Tu Zain. Okey. Wow, Nova Sari betul-betul. Wah, Nombor Sari. Dua markah. Okey, Sangat aktif di seterusnya. social media. Yusuf Iskandar. I kenal Syah Iskandar je. Tu. Hani Zalika punya husband siapa nama? Hani Zalika punya husband. Hairul Azrin. Hairul. Yes. Okey. Pen. Ni nampaknya kasih je dan Nova yang main. 3 markah. Seterusnya. Iman. Okey, senang. Fandi. Oh, okey. This one kenal. Okey. Okey, betul. 4 Cepat, markah. kena menang Seterusnya. ni. Jebak Jaden. Nabila. Shanas. Nabila. Senang nampak Sau Dali. Senang je. Nasib Bagus baik, ada Rabila. Okey, social media seterusnya. manager. Shilo. Senang. Shilo. This one Shilo Angelini. Yes. Siapa lagi? Brad Pitt. Okey, ni yang terakhir. Siti Siti Alfia. Nurhaliza. Khalid. Anak ibu. Datuk K. Datuk Siti Alfia, anak bertua. Mana Siti Nurhaliza ni? Kenapa tak boleh tekan? Khalid Jiwa betul. Okey. Kejap. Tak boleh tekan ni. Kasih besar sikit. Okey. Okey. Betul. Nova mana? Tahniah. Semua betul. Wah, dapat present. Betul sebab Ya. Nova telah membantu ya. Ya, Terima nampak kasih, sah Nova. ya. Sekarang ni kita ada scoop jarang. Okey. Dia macam serkap jarang tapi dia scoop jarang. Hari ini apa yang kita akan lakukan adalah kita akan tunjuk awak screenshot komen-komen yang I baca ni I'm like kan macam tergamak orang-orang ni. Awak boleh nafikan, awak boleh terima ataupun awak boleh jelaskan ataupun awak boleh justify. Apa-apalah awak nak cakap. Dan kita akan mulakan terlebih dahulu dengan Norfa Sari. Wow. Seramnya Online. Wow. So, dari social media kita. I tak tahu ni Ada dari social spotlight media lebih kat mungkin sini. Huda dan mungkin dari social media yang lain-lain yang kita nampak. Oh, okey. Kadang-kadang- Nervous nervous. I pun nervous juga. Okey, baik. Soal yang pertama untuk Norfa. Dia kata meluap pe. Tengok Daniel punya acting dengan muka-muka, mulut-mulut. Oh, is it memang in real life? Tahun bila pun punya? berbual macam tu Saya tahu ni komen ni. Sebab apa tu? dulu saya dapat banyak komen ni masa saya 2x5 dol dengan Haizat. Apa yang orang rasa cebit mulut yang membuat dia rasa geram tu? I rasa mungkin orang tak kenal kan kita siapa. Orang akan relate to us apa yang mereka nampak di TV masa tu lah. Itu yang orang sampai sekarang masih ingat, Norfa Sari tu masih tergedik-gedik ke macam. But she's Orang pretty buat karakter. Ya, Tu mungkin awak orang tak perlukan. faham masa tu. Terlalu Adakah awak engross rasa sebab awak dekat-dekat dengan pasangan yang kacak? Mungkin So, orang geram. masa tu Haizat tengah hot stuff. Tengah hot stuff. Itu adalah antara dia punya side effects of kalau awak dekat-dekat dengan lelaki yang hot stuff. Betul. Macam dia kan ingat awak yang nak dengan artis tu. Tak nak. Betul. Kan awak ni berlakon sebenarnya. Moncong. Okey. Seterusnya. Dah lama tak moncong. Yang ni adalah please lah. Nak show off beg mahal tu cakap je lah. Semua pic mesti nak letak beg jadi fokus. Tak percaya, you all scroll gambar-gambar dia. Ini betul tau ni. Pasal saya ingat lagi ada orang komen, saya tengah makan, saya taruh beg tu macam dekat lap saya lah. Lepas tu saya tengah makan, dia cakap, kenapa tak boleh taruh, macam dia punya isu is kenapa saya nak kena taruh dekat lap saya, tak boleh taruh kat tempat lain.
kadang-kadang saya tak melayan lah. Suka hatilah dia nak cakap apa, dia tak suka ke, dia happy ke. Habis kita nak cakap macam mana kan? Ya. Kadang-kadang beg tu mahal. Takkan Tapi nak tak kepala. Tapi nak tahu, beg yang letak tu beg apa? Cakap je. Ada teka harga dia. Cepat. Rahsia. Kepo juga. Alah, you ni. Kepo juga. Hermes ke? Dia scoop juga. Okey, yang ni bawah. Tak payah nak humble brag sangat sis. Very superficial. You ingat you Victoria Beckham ke? ROFL. I get this all the time. Yes, you get it all the time. All I the time. got this most of the time, especially when I share, I know how that feel as a wife of a football player. I tak faham sangat rasa dia macam mana. So orang akan komen saying that, kau jangan nak feeling lah. Suami kau tu bukan macam international player pun. Like, why are you feeling like David Beckham ataupun Victoria? So I do get that all the time actually. Adakah you respond? I do not. Pasal pada I macam tak perlulah. It's okay. Mungkin you nak gossip dengan kawan you ke. Tak payahlah nak komen dekat DM ke. Ataupun kadang-kadang, like I say, dia tersalah komen. Dia nak cakap dengan orang lain. Dia ter-DM dekat I punya, ataupun ter-komen dekat I punya itulah page itself. Dapat Macam mana balasan tahu? cash. Pasal I akan dapat lah DM tu. You pernah dapat tak? You tak pernah? Tak, macam mana tahu tersalah hantar? Pasal dia macam, alah dek ni. Dia ingatkan laki dia. Sounds like dia nak hantar kat orang lain. Yes, dia macam nak discuss dengan Kawan dia. kawan dia, tapi dia ter-DM dekat I. Okey, orang tu orang biasa ke kawan you? Sometimes it's someone that I know. Unfortunately, tak semua orang yang akan sokong kita. So, this is life. Benda ni remeh sangat, Fiza. Kita ada banyak lagi masalah yang kita Betul. Sangat penyabar. Tepukan ya untuk kepada Nurfa Sari. Terima kasih Nurfa untuk kasih hangat. Kita akan Sekarang undang aku pula Huda. nervous. Sekarang Sebab Dr. Nurfa saya tak tanya soalan. pernah baca komen negatif tapi saya nak juga tahu. Tak tahu. Itulah aku tahu juga ni sekarang ni. Itulah. Kita akan Not baca that I know sama-sama. of tapi Pada detik yang sama sekarang ni. Okey. Jom. Sekarang ni adalah giliran Huda Ali. Yang ni. Tak ada nyaring lagi pe. Suara dia ni. Dia dengan Nurul Aini sama geng. Bingit aku dengar. tak baik. Baik. Suara kita anugerah Tuhan. Kesian Nurul. Tak basah-basah terbabit sekali. Okeylah. Tak apalah kalau tak suka. Pelankan aja atau mute atau tukar channel. Ya. Tapi memanglah suara saya memang nyaring. Kadang-kadang suami saya pun macam... macam tu. Okey, yang ni. Not that she's not good. Tapi Cantik Detektif tak ada host lain ke? Dalam beberapa season, say, you mean Kak Angie tak ada lagi host lain yang cantik Oops. Tapi, okey, ni konflik dia. Sebab dia puji awak. Dia kata, not that she's not good. Jadi itu masalah dia. Berarti she's good lah. Ayat dalam season sekarang ni. Tapi terus terang saya katakan saya memang tak kisah. Kalau ada host lain yang boleh galas tanggungjawab sebagai Cantik Detektif tu dengan lebih baik, by all means silakan. Dan galas, saya rasa the word galas. cantik. Siapa yang boleh silakan sebab hanya saya yang tahu apa yang saya lalui sepanjang Cantik Detektif. Jadi kalau you boleh silakan. Betul. Orang tak tahu apa yang kita lalui. Jadi orang yang nampak yang dipaparkan dekat TV semuanya yang indah-indah. Semuanya yang senang cara kita cakap, cara kita lakukan tugas kita. Semua nampak senang, semua orang boleh buat. Ya. Cubalah saya dengan rela hati. Tok, marah pun cantik. Kau tengok. Okey. Silakan. Dulu dia pernah berlakon gerak khas kan. Apa saya tak continue? Wasted. Kena make it kat sana Okey, ini sebenarnya ramai yang tanya kenapa. Saya rasa saya pernah cerita. Bila saya pulang kembali ke Singapura pada tahun 2013 tu, saya baru melahirkan. Dan saya dan suami saya buat keputusan untuk kembali ke Singapura sebab kita nak membesarkan anak-anak kita di Singapura. So, ibu dengan ayah saya masih di sini, mereka bekerja. Jadi, susah untuk mereka ulang-alik. Jadi, kita lama sebenarnya itu adalah satu keputusan yang agak sukar untuk saya waktu itu sebab waktu saya lepas melahirkan tu banyak juga job-job dan betul. ada job daripada stesen yang saya dah lama nak berlakon dengan stesen tu tapi tak dapat. Tapi saya dapat tawaran sewaktu saya tengah mengandung dan ia adalah drama siri yang amat panjang. Waktu tu saya mengandung and impossible untuk saya ambil job tu sebab konti akan susah sebab saya akan makin mengembang, lepas tu nanti sekejap kuncup, sekejap kembang. Jadi saya tak boleh. So itu adalah satu pengorbanan yang orang tak tahu. Orang akan wah ni kau
offer dan tak laku. Tak, sebenarnya banyak benda yang kita harus titik beratkan bila lepas kita melahirkan tu. Bila lepas saya melahirkan lah. Jadi saya dan suami saya, kita sebulat suara, kita cakap, okay, let's pack our bag, balik kita membesarkan anak kita di Singapura. Sebab keluarga kita semua di sinilah. Dan bila kita pulang, sebenarnya banyak juga produser yang telefon saya. Tapi saya ambil keputusan untuk taklah, Tuhan tu nak duga. Tuhan tu dia adil tau. Dia tahu kita, dia uji kita. Kita nak yang mana? Kita nak betul membesarkan anak dekat sini. Dan true enough, bila kita buat keputusan untuk kembali di Singapura, alhamdulillah rezeki saya lebih banyak di Singapura. Dan itu salah satu job pertama yang saya buat sewaktu saya decide tu pulang adalah Cantik Detektif pertama. Dan 10 tahun saya buat Cantik Detektif tu. Sampai dah season ke-5. Daripada saya begini sampai dah kembang macam ni. Dan maka itulah saya terima kasih kepada Huda. Sida hangat untuk sofa ni. Sebab lepas ni sofa ni juga menjadi saksi. Banyak lagi rahsia, banyak lagi cerita. Kita akan scoop keluar nanti lepas ni. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini dalam Scoop bersama Fiza O. Daripada kecil kita dah anggap macam kawan, kita scoop dalam-dalam. Dia ulur kalau tangan kanan dia macam ini. Tapi budak tu macam, iu. Kita kembali ke Scoop bersama Fiza O. Dan kalau tadi kita mulakan awal tadi, Scoop sama dia. Sekarang kita dah hujung-hujung ni. Apa tak nama dia? Scoop dalam. So awal tadi at the beginning kan, pada permulaan tu kan, I ingat lagi tadi I terpaksa untuk pause kejap sebab I nak tahu cerita yang lebih dalam lagi bila Huda ceritakan tentang Lia Kasih. Katanya, Mami, I tak selesa you kongsi banyak masalah I sebab I nak be myself. Dan bagi Moza sendiri, tentunya Moza dah masuk sekolah menengah. Betul. Dan I rasa dia lagi aware banyak lagi pendapat orang sekeliling dia, online ataupun secara depan-depan. Apakah awak rasa awak lebih lagi protektif dengan Moza sekarang ini? Bagi Moza, sebab saya dah dapat rasakan, sebab dia lain kan, dia dilahirkan tanpa tangan kanan. Jadi daripada situ, mungkin daripada kecil lagi, saya dengan suami dah sepakat that kita tak boleh sembunyikan dia. Kita nak kena didik dia daripada awal tu untuk rasa confident. Masa mula-mula tu, masa dia umur 2-3 tahun tu, dia akan tengok Bani. Ada orang macam Bani selalu akan invite orang yang tak ada tangan, tak ada kaki. Dia akan cakap dengan saya, Mami, no hand, no leg. Dan saya macam, budak ni tak tahu tau, sebenarnya dia pun tak ada tangan. Masa dia kecil-kecil tu. Jadi bila dia dah meningkat dan mungkin dalam 7-8 tahun tu, bila dia ada satu insiden tu, dia tengah nak going for a trial for track and field. Kan? Dia sampai aja, okay, this is Moza. So budak, dia ulurkanlah tangan kanan dia macam ini. Tapi budak tu macam, ew, I don't want to touch that. Oh dear. So dia terperanjat. Dan dia melalak. Dia macam, kenapa Mami? Why kenapa budak tu cakap macam gitu? I'm so sad. Dia cakap dengan Moza, you. Kenapa dia tak nak pegang tangan Moza? Pada usia 8 tahun. Dia dah tanyakan soalan berat tu Dia dah tahu. Nak masuk primary 1, dia dah tahu. Dia dah aware yang dia berbeza dengan orang lain kan. Bila dia dah primary school, dah lepas PSLE ni, dia baru dapat social media kan, umur 13 tahun ni. Itu yang saya harus ingatkan dia balik. Saya cakap, Moza, there might be people that will not like you. Tak ada orang semua suka you. Orang akan cakap, alah, dia tak ada tangan. Sebab tu dia gila limelight. Why is it that you got the limelight? Oh, because you got no hand, is it? So she got that. She got that from friends and all that. Budak-budak You like attention. Kata-kata mereka seram. Yeah, is it you like attention? Jadi kita tengok, fake account dan sebagainya. Jadi, itu yang saya laluilah. Setiap hari ni, saya hanya mampu berdoa saja. Sebelum kita akhir tentang parenting ni, apakah perkara yang paling takutkan akan berlaku pada anak-anak you secara online? Untuk Huda dan juga untuk Norfa. Grooming anak perempuan ke, anak lelaki pun boleh berlaku. Boleh berlaku. Betul. Jadi pada I, cara I ialah I make it known. It's not a taboo. Is it taboo?
It's not a taboo topic anymore. I'll talk to them about what is this, what is it. Some people behave like this, some people behave Awak akan like terbuka that. untuk cakap tentang tu Kita lagi, kalau macam mak-mak kita kata, jangan cakap. Jangan cakap, tak boleh cakap. Jangan cakap. Tak boleh lah. Dengan budak-budak zaman sekarang I think lebih betul. kita terbuka lebih baik. Kalau macam Huda sendiri, adakah you mulakan that conversation dengan Leah ke dia yang mula untuk nak tanya? Sama-sama. So saya dengan Nova, bab ni saya sama dengan Nova. Daripada kecil kita dah anggap mula cakap macam kawan. Jadi dia selesa, dia rasa selesa. Bila mereka rasa selesa untuk bercakap dan bersifat ataupun bersikap terbuka pada kita, tu yang senang untuk kita scoop dalam-dalam. Jadi mereka secara semula jadinya tak payah kita cocok. Kita suruh share je, mereka akan luahkan. Macam Lia Kasih sampai sekarang, setiap kali dia balik sekolah, saya akan tanya. Dia tahu bila dia balik tu, ada ibu dan baba dia yang untuk dengar. dia luahkan perasaan dia. Dan itu sebenarnya yang kita nakkan. Kita tak nak macam dia takut, rasa takut untuk kongsi dengan kita. Jadi memang daripada kecil saya didik, kalau ada apa-apa masalah, cerita. Dan kita jangan cepat melenting ataupun menghentam dia ataupun kawan-kawan dia. Betul. Jangan. Saya pula, saya akan tekankan etika social media. Betul. Walaupun orang DM dia, diorang pun kadang-kadang mesti tahu etika social media di mana mereka tak boleh cakap sembarang, tak boleh komen kat sembarang-sembarang orang. Mereka pun kalau nak post something, make sure ada certain places atau certain space atau aurat ke apa ke, that memang mereka tak boleh tunjuk. Itu yang saya rasa etika social media you have to implement in them. I banyak benda nak belajar ni dari mereka ni. Sebab I tak ada anak perempuan. Sebab lain communication. So rasa anak lelaki ni dia mature lambat sikit. Lain. I kena cedok dalam. Lepas ni pula nanti ya. Tapi sekarang kita ada surprise. Kita ada surprise untuk Norfa. Okey? Okey, kita lihat di skrin ni. Seorang anak selebriti ialah sangat susah kerana ada jangkaan yang orang akan jangka dan saya harus memperhatikan tingkah laku saya apabila saya keluar dengan kawan-kawan saya atau saya keluar sendiri. Saya seperti cermin kepada ibu bapa saya apabila saya membuat perkara yang kurang baik. Dan nasihat saya terdapat daripada ibu saya ialah jangan jadi sombong kerana saya anak selebriti, saya tidak boleh sombong kepada rakan-rakan atau orang-orang saja. Dan saya mahu dikenali sebagai sendiri dan tidak dikenali sebagai anak seorang selebriti. Terima kasih Mami kerana memainkan peranan besar dalam hidup saya dan terima kasih untuk memberikan masa, tenaga kamu dan tekankan saya dalam pelajaran dan berenang saya. I love you. Aku pun nak nangis. Dan saya pernah dengar cerita Norfa ketika awak hamil dan awak dapat tahu dari scan awak bahawa Moza tidak ada tangan. Bimbang tu dah mula di situ. Dan bila awak dengar tadi anak yang awak didik, yang awak cuba untuk protect selama ini, merasakan betapa awak telah pun berikan effort awak yang sepenuh, juraga awak untuk menjaga dia. Waktu tu, apakah perasaan Norfa? Saya bangga sebenarnya tengok dia to be where she is today. Sebab bohonglah saya kata dia dah besar. Dia memang merubah kehidupan saya banyak sekali. Saya dapat melihat kehidupan tu dengan aspek yang sangat berbeza. Apa yang saya nak ialah for her to feel that diri dia tu adalah cukup. Itu yang paling sangat penting. Saya takut ada satu ketika tu yang dia rasa, sebenarnya saya tak cukup ni. Saya hilang semua kan. Mana tahu boyfriend sakitkan hati dia ke. These are stages of life. Padahal ia berlaku pada semua orang. Betul. Bukan pada Moza saja. Atau boleh berlaku pada Moza, tapi berlaku pada semua orang yang berbagai bentuk, berbagai warna, kan? Dan juga sebenarnya Huda, kita pun ada surprise. Ada juga. Juga untuk awak. Cakap tu your husband Assalamualaikum. Surprise.
Anyway, like saya nak ambil peluang ni untuk ucapkan terima kasih banyak-banyak-banyak. Bila masa ni dah Sebab rekod. ibu selalu berikan nasihat untuk legacy. Anyway, about my handphone. I wish I could use my phone every day, tapi Lia faham kenapa ibu dengan bapa selalu control where and when legacy pakai handphone. Dia akan ingat pesan ibu untuk sentiasa berhati-hati online. Jangan post gambar sembarangan. Bila baca any news online, I must always double check dengan ibu dengan bapa. Ibu dengan bapa selalu remind me to be respectful to everyone, be kind, jangan lupa untuk solat dan untuk jaga adik, Nurkalish. Okay, thank you so much for the advice. I love you, Ibu and Baba. Wah, bagus. Wah, bagus skrip ni mak Siapa approve. kasih skrip ni? Adakah itu pesan Huda Terima kasih. pada Lia kasih? Betul. Senantiasa? Bukan saja pesanan saya tetapi pesanan Din bapa juga. dia juga. So kita berdua memang itu yang kita terapkan hari-hari. Tadi dia cakap pasal handphone tu memang betul. Memang setiap hari. Setiap hari kita akan ingatkan dia. Jadi awak bahagia bahawa dia dah masuk ke sini Dia dah ingat. Dah sini Dia dah ingat skrip tu sampai bila-bila. Sebab macam Nova katakan, kita boleh pantau, tapi sejauh mana kita nak pantau? Dan saya akan pesan dia, jangan suka-suka hati post kalau tak minta approval daripada social media manager ibu dan bapa dia dulu. So kita memang sangat tegas. Okey, kita ada kita ada kotak-kotak ni. Ini adalah segmen yang kita beri nama sebagai Dedikasi Scoop. Okey, jadi dalam kotak scoop ni dia ada beberapa merch kat sini. So ada kad di sini. Kad ni you tulis nama orang yang you nak hadiahkan Dedikasi Scoop ni, nama orang tu dan juga message untuk dia. Mungkin terima kasih, penghargaan, minta maaf, apa-apa pun yang awak nak nyatakan pada orang tersebut. Dah, saya dah selesai. Sudah habis. Okey, kita duduk dengan Huda. Pada siapakah Huda tujukan skop dedikasi ni? Okey, sebenarnya saya tujukan buat suami saya. Pada suami yang tercinta, terima kasih kerana menjadi seorang suami dan bapa yang baik. Suami saya sendiri pun banyak memainkan peranan dalam parenting journey ni. Bukan sahaja seorang ibu tetapi saya rasa kita perlukan antara satu sama lain. Antara saya dan suami saya, kita perlu untuk bekerjasama. Untuk sama-sama mendidik anak-anak kita untuk menjadi anak-anak yang baik. Baik, bagi Nurfa pula. Pada siapa kau tujukan dedikasi skop ni? Okey, saya sebenarnya tujukan kepada anak sulung saya, Mika. Oh. Sebab saya rasa menjadi seorang anak sulung ni, dia punya tanggungjawab tu macam Tekanan ada dia, ekstra sikit. Saya memandangkan saya ni pun anak sulung. Jadi mungkin saya faham sangat. Tu saya cakap dengan dia, Mika, I'm sorry kalau Mami selalu macam hard on you lah. Kan? I'm sorry that but I nak dia tahu sebenarnya saya ni bangga dengan dia. Dan Mami is also sorry that sometimes you feel pressured being the first one in the family, that you must set things right. Itu yang mungkin dia rasa tu macam okay, I am in Baihaqis family, I need to do a certain way. Maybe to prove that you have your own identity. It's me yang main bola, bukan my father. And he doesn't want to lean on that, lean on his father, dia kena buat extra. Itu yang saya rasa, I could feel that he felt pressured. Fiza pun anak sulung kan? Anak sulung, pressure. Jadi Fiza tahu faham, kan? Ya. Fiza faham apa tu menjadi anak Nurfa sulung. pun kan? Lah. Saya. Anak sulung kan? Ya. Dia macam kena buat macam gini sebab seharusnya kena buat. Sebab nanti adik-adik ikut. Kalau Adik-adik you buat ikut. benda salah, nanti dia akan selalu, like I say lah, benchmark to everyone in the family. Patutlah kesian abang saya yang sulung pun selalu kena marah. Sekarang baru saya faham lah. Faham, Kenapa anak sulung. Kau semua pasal. Terima kasih Nurfa, terima kasih Huda. Banyak sangat meluahkan ataupun berkongsi dengan kami cerita-cerita yang saya rasa kita banyak nak berjadikan sebagai inspirasi. So thank you Huda, terima kasih Huda, terima kasih Nurfa untuk ikuti kami dalam Scoop minggu ini. Dan jangan lupa minggu depan macam biasa waktu yang sama kita akan kembali dalam Scoop
bersama Fiza O.